Assalamualaikum dan selamat datang di video pandang pertama Pedaman Somai, dan ini ialah pandang pertama kami untuk peran event Q T3. Okay, apakah beza T3 dengan F5 yang juga dirancang pada yang sama? Berbeza dengan F5, ini mempunyai skrin hanya sebesar 4.5 inci dan menggunakan resolusi QHD. Kedua-dua peranti menggunakan skrin IPS LCD, dan peranti ini juga menggunakan pemproses 1.2GHz, 4 teras daripada keluarga Snapdragon 400. Muatan dalaman ialah hanya 4GB, tetapi ia menyokong penambah memori dalaman sehingga 64GB dengan menggunakan kad microSD. Selain itu, ianya mempunyai RAM sebesar 1GB sahaja berbanding 2 pada F5, dan kamera pada bahagian hadapan ialah sebesar 8MP dengan flash pada bahagian hadapan ialah sebuah kamera VGA. Baiklah, mari kita lihat rupa fizikal peranti ini. Pada bahagian kanan terdapat butang suara yang diperbuat pada plastik. Bahagian atas terdapat jack untuk fon kepala. Bahagian bawah, bahagian kiri pula, maafkan saya, terdapat butang kuasa yang juga diperbuat daripada plastik. Bahagian bawah terdapat slot untuk micro USB. Pada bahagian belakang terdapat sebuah pembesar suara mono pada bahagian bawah ya. Seperti kata tadi, inilah kamera 8MP dengan flash. Buatan diperbuat daripada plastik dengan saduran seakan-akan getah. Dia mengingatkan kami kepada sebuah peranti Asus yang pernah kami ulas sebelum ini. Dan ini ialah pula ialah antara muka yang diberi nama QUI. Dan nampaknya kami sedari QUI tidak mempunyai talam aplikasi. Ianya terus diletakkan pada paparan utama menggunakan butang kapasitif pada bahagian bawah. Dia bukan on screen. Jadi inilah dia peranti BenQ T3, sebuah peranti Android menggunakan Android 4.4.2, dan harga saranan kami difahamkan ialah hanya RM599 dan akan mula dijual pada 23 September hadapan. Baiklah, sekian saja, ini adalah pandangan utama kami untuk BenQ T3. Jumpa lagi anda di waktu dan hari yang lain. Sekian, terima kasih.